Right. So, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning. Let me just double check this. Yes, it is recording. Alright. Okay, so today is going to be, this video is actually about your lesson lah. So please, kalau boleh, please tonton lah video ini. Because I will give you the tutorial and the lesson. And sebaik-baiknya kamu bagitahu lah kawan-kawan kamu yang lain tengoklah video ni. Okay. And then nanti kan there will be akan ada kerja lah yang berkaitan dengan video ini. Okay. Alright. Okay, baik. So let's go ahead and straight jump into it. Okay. So I'm gonna open a word here. Black one. Should be good. Okay. Alright, so today apa yang kita akan belajar is kita akan belajar tentang apa essay pendek lah, ulasan. Kalau dalam EM dia panggil ulasan. In English is a short descriptive essay, a guided essay actually. Okay. So how it goes, it's like this, macam ni. Benda ni akan ada dekat dalam kamu punya peperiksaan. Okay, and kamu UPS tahun depan kan. Okay, nak tak nak memang akan ada peperiksaan lah. So this is actually apa yang paling mudah, antara jenis yang paling mudah. And apa yang you need to make sure that you, ni lah, you can do this kind of essay. Okay, kita pernah ajar dalam kelas, tapi kita rasa ramai yang masih lagi tak berapa nak akhir. Now, dalam yang sebelum ni, apa yang kamu buat masa dalam peperiksaan kamu yang sebelum ni, sebelum PKP hari tu, kamu buat essay ni, tapi apa yang kamu buat ialah kamu just tulis sahaja apa-apa maklumat yang dia bagi, yang kamu tulis buat ayat biasa sahaja. Okay, sebenarnya dia tak nak macam tu. Okay, dia ada dia punya teknik yang tertentu yang dia nak. Okay, yang kamu kena ikut teknik tu baru kamu boleh apa score. Okay, so baik, macam mana nak buat sebenarnya? Okay, sebelum kita mula, kamu kena ingat dulu apa yang dia nak ialah dia nak semua maklumat yang dia bagi, ada yang perlu kamu ada tu mesti ditulis lah. Kalau maklumat tu banyak sangat, kamu macam banyak ni maksudnya lebih daripada 4, maksudnya 5 ke 6, kamu boleh pilih 3 ataupun 4 sahaja. Kalau dia bagi banyak lah, kalau dia bagi 3 ataupun 4, kamu kena pakailah 3 ataupun 4 maklumat tersebut. Dan maklumat tersebut kamu kena tulis, bukan tulis begitu sahaja, kamu kena tulis dengan maklumat tersirat. Okay, you need to write with additional information, maklumat tambahan. Dan maklumat tambahan tu mesti berkaitan dengan maklumat yang dibagi, and mesti sesuai dengan situasi. Okay. Okay, baik. Sebelum kita mula, Captain nak recap dulu macam mana cara nak buat ayat. Okay. Yang ini Captain dah pernah ajar, who, do, what, how, where, and when. Kecil kan sekejap eh? Captain besarkan. Oops, uppercase. Let me increase like this, about 26, and then I'll bold it for you. This right here, so that it looks nice, isn't it? Alright, like that. Kita besarkan lagi. Oh, terlalu besar. Okay, that's enough. Who, do, what, how, where, when. Okay. So, ini ialah formula yang Captain pakai bila Captain nak ajar kamu untuk buat ayat. Okay. Kita pernah cerita dengan kamu macam mana nak hafal formula ni. Dia ada 6 orang sekawan dalam sekampung. Who, do, what, how, where dan when. Who ni ketua dia. Dia sentiasa duduk di hadapan sebab dia berani. Lepas tu who ni dia ada girlfriend seorang. Girlfriend dia nama Do. Do ni selalu duduk dengan dia.
Faham? Sebab tu who duduk depan, sebab dia ketua. And then girlfriend dia duduklah sebelah dia, Du. Okay, Du ni, girlfriend si Hu ni kan, dia ada best friend. Best friend dia ialah Wat. Okay, so you know how girls are, budak-budak perempuan kan, kalau diorang suka duduk together, especially bila dah jadi best friend, so they will always stay together. Okay, so sejenis pun Du always stay together with Wat. Dia suka duduk sekali dengan Wat. And Wat ni pula, dia pun ada boyfriend. Boyfriend dia ialah How. How ni dia degila sikit. Okay, and How ni dia macam mana punya gila? Bila Wat tak datang hari tu, How akan duduk tempat Wat. Pastikan tak ada orang lain duduk tempat dia. Okay, right. And next we have Where dengan When. Yang ni kembar dua-dua ni. Okay, kembar laki, perempuan lelaki. Okay, dua-dua ni penakut. Dua-dua ni penakut, suka duduk di belakang sebab dia orang penakut. Tapi si When ni kadang-kadang dia akan duduk di depan. Acah-acah berani duduk di depan. Bila dia duduk di depan, dia akan letak koma macam tu. Okay, acah-acah berani lah. Alright, baik. Itu formula dia. Okay, sebenarnya When duduk di depan ni bukannya acah-acah berani tau. Sebenarnya When dengan Do ni dia ada skandal. Ku tak tahu, kalau ku tahu mampus. Sebenarnya When dengan Do ni dia ada skandal. Dia sentiasa ikut sama-sama. Ha, walaupun dia duduk kat belakang, dia ikut sama-sama. Walaupun dia pindah pergi depan sekejap, dia ikut sama-sama. Macam tu. Okay. Okay, kenapa Captain beritahu cerita tu? Okay, terasa kita pernah beritahu cerita ni. Kenapa dia tembak itu cerita tu? Okey, ada sebab dia. Okey, who ni ialah, bila nak buat ayat, kita mulakan dengan who. Who ni siapa? Orang yang membuat. Contohnya kita ambil Sofia. Sofia. Okey, Sofia ni ialah orang yang membuat. And then selepas itu, kita akan letakkan girlfriend dia, iaitu Du. Apa dia buat? Sofia buat apa? Okey, contohnya Sofia membah. Cik, tak nak baca. Kita buat benda lain. Sofia menyanyi, sing. Okay, Sofia menyanyi, sing. Alright, lepas tu kita ada What. What ni ialah apa? Soalan eh? Ni semuanya soalan. Yang belakang ni semua ni soalan. Soalan kepada dua ni, Sofia sing. So Sofia sing what? Sofia menyanyi apa? Sofia menyanyi a song. Sofia menyanyi lagu. How, how ni kita pernah bagi tahu kamu yang how ni dia biasanya perkataan yang ada ly di belakang dia. Okay, biasanya lah. So bagaimana dia menyanyi how ni, bagaimana kan? So how ni bagaimana? Sofia sing a song, okay, beautifully, dengan sedap dan cantik. Okay, sing a song beautifully. Where, di mana? Okay, di mana dia menyanyi? Okay, di atas pentas, on the stage. Begitu. Lepas kita ada when, bila dia menyanyi? Yesterday, semalam. Okay, nampak? So siap lah ayat kamu. Siap dah? Belum, belum siap lagi. Apa kita cakap tadi last-last kali? When dengan do ada scandal. So kamu kena tengok when, tengok masa ni bila, semalam. Semalam kan? Tengok balik do. Kalau semalam, dunia mestilah dalam past tense. Sing tu betul ke? Salah. So kena ubah jadi sang. Sofia sang a song beautifully on the stage yesterday. Now, this is very important eh. Kamu kena tahulah benda ni. Okay, kamu tak boleh tak tahu. Alright. And kita pernah ajar benda ni. And sepatutnya there shouldn't be a problem. Kita dah ajar ada tenses. Ada video pasal tenses juga kan. Kita dah ajar ada semua. Okay, so it shouldn't be a problem. Kalau ada masalah nak buat ayat ke apa ke, please comment dalam GC cakap Captain, boleh tak tolong ajar sekali lagi cara buat ayat. Okay, ataupun boleh tak bagi tahu ajar balik tenses ke apa ke, mana-mana lah. Okay, yang mana-mana yang kamu rasa macam tak jelas, so you ask me to teach again, I will teach again. Okay, no problem with that. Okay, now untuk hari ini, apa Captain nak ajar? Captain nak ajar dua benda. Bukan dua benda, sekejap. Okay, Captain ajar dua benda dulu. Okay, dua benda ni kamu tahu ni. Because, tiga lah, tiga benda Captain ajar. So,
dengan bat. Okey, tiga benda ni. Okey, apakah tiga benda ni? Tiga benda ni sebenarnya adalah perkataan yang kita gunakan untuk menggabungkan ayat. Guna apa? Untuk menggabungkan ayat. So, maksudnya kita ada satu ni, kita gabung, kita letak ni, kita gabungkan dengan satu lagi ni. Ha, nampak? Okey, ada satu ayat ni, letak ni, gabung dengan satu lagi ayat macam ni. Itulah maksudnya bila kita gabungkan dengan dua ayat. Tapi bila kita nak gabungkan dengan dua ayat, kita kena faham dia punya hubungan dulu antara ayat tu. Kita tak boleh main gabung sesuka hati. Okey, so kita kena faham dulu perkataan ni. Kita faham dulu apakah hubungan yang dibawa oleh dua ayat yang kita nak gabung. Jangan risau, oh, macam mana nak gabungkan ayat ni. Tak payah risau benda tu. Kamu tengok dulu, nanti kita akan terangkan. Sebenarnya kamu tak perlu pun nak fikir hubungan dia. Kamu cuma kena fikir sambungan dia. Okay, nanti kita akan terangkan. Okay, tengok dulu. Okay, baik. Because ni maksud dia apa? Kerana, yeah. Because ni maksud dia kerana. Jadi dia ada hubungan. Apakah hubungan dia? Hubungan dia ialah ayat pertama ialah akibat. Dan ayat kedua kita akan letak macam ni. Yang itu bukan kosong eh. Yang itulah di mana saya akan tulis macam ni. Because sebab Allah. So, type. Macam ni. So, ayat tu, ayat pertama ialah ayat akibat. Dan ayat kedua ialah ayat sebab. Jadi pun. Macam tu. Okay, nampak? Ayat pertama ayat akibat. Ayat kedua ialah ayat sebab. Okay. Macam mana tu? Okay, kita tengok. Contoh. Okay. Okay, let's say my brother is crying. Okay, adik saya tengah menangis sekarang. Okay. Itu ialah akibat. Sebab dia ialah because my mother, okay, scolded him. Okay, nampak? So, ini ialah ayat pertama. Ayat pertama yang salah kali lah. Ayat pertama yang merupakan akibat. Ini ialah ayat kedua yang merupakan sebab. Nampak? So, ini ialah hubungan antara ayat pertama ayat kedua yang kita boleh gabungkan menggunakan because. That's how you do it. Alright, boleh faham eh? Okay, kita move on kepada yang seterusnya. So, okay, so ni pula dia tak susah. So ni dia senang. Sebab apa? So ni yang pertama kamu kena faham, maksud dia ialah yang kamu tahu jadi kan. Sebenarnya bukan jadi je, dia maka pun boleh. Alright, so apa hubungan dia? Hubungan dia ialah sebab. So aki but. Terbalik je kan? Nampak? Dia terbalik sahaja. Okay, betul ke? Tak tipu. Memang betul dia terbalik sahaja. Tak percaya? Okay, jom kita try tengok. Kita ambil ayat yang sama juga. Kita cuba buat. Okay, ayat kita ambil ayat sebab dulu kan? Saya sebab apa? My mother scolded. Tak boleh lah. Him kan? Kenalah tulis nama. Kena tulis apa kan? My brother. So, ini ayat pertama kan? Kita letak so. Lepas tu my tak payah my brother sendiri, kita ganti dengan he. So he is crying. Okay, nampak? So here we have like this. You see now? Nampak? So dia jadi macam tu. Okay, so bila kita pakai so untuk menggabungkan ayat, apa yang kita buat ialah kita gabungkan ayat pertama yang sebab, ayat kedua ialah akibat. Okay, alright, straightforward, senang kan? Okay, jom kita ambil yang seterusnya. Yang seterusnya ialah but. But ni macam mana? Okay, yang kamu tahu but ni ialah tetapi. Okay, so but ni bila dia tetapi, maksudnya dia akan ada dua ayat. Tapi ayat tu dia saling pangkah memangkah, tahu tak? Saling cancel. So contohnya ayat pertama tu ayat positif. Biasanya ayat positif. Okay, lepas tu kita ada but, dia akan jadi ayat negatif. Nampak? Okay, so I'm gonna label this positive with tak
pakai green, tak pakai green kan. Kita pakai warna ni pula. Pakai warna ni. Nampak ke warna ni? Warna ni tak nampak lah. Kita tukar balik. Kita tukar purple lah. Cantik sikit. Yang tanda negatif ni kita ambil merah. Yeah. Merah gelap sikit. Okay. So dia positif dengan negatif. Ha. Macam mana tu? So, kita cuba eh. Kita cuba contohnya ialah. Ahmad is a good, is a good guy. Is very good in English. Ahmad ni sangat hebat bahasa English, but he failed his English test. Nampak? Ahmad ni sangat pandai bahasa Inggeris. Ini positif. Okay. Tetapi dia gagal dia punya English paper. So apa yang berlaku kat sini ialah ayat pertama dan ayat kedua dia positif negatif kan. So dia saling pangkah memangkah. Nampak? Boleh jadi terbalik pun tak apa juga. Ahmad fail his English test, but he is very good in English. English pun boleh, tak ada masalah. Dia saling pangkah memangkah. Ayat tu masih lagi saling pangkah memangkah. Dia still betul juga. Okay, tak ada masalah kat situ eh. Okay, baik. Now ya, kita minum air tadi. Okay, so ini benda ni kamu dah tahu, kamu dah pernah belajar. Kita ingatkan balik. Kenapa kita ingatkan balik? Sebab kamu akan pakai benda ni masa kamu buat essay ini. Okay, sini pendek je, tak panjang pun. Alright, now tadi kita kata kita gunakan benda-benda ni untuk menggabungkan ayat, betul? Okay, bila kamu buat ayat, kamu tak perlu nak fikir macam mana nak gabungkan ayat. Kamu tak perlu nak fikir macam tu. So what you need to do is kamu akan buat satu ayat. Contohnya macam ni. Sophia sang a song beautifully on stage. Lepas tu apa yang kamu buat? Kamu fikir macam mana saya nak tambah. Saya boleh pakai because, saya boleh pakai so, saya boleh pakai but. Okay, saya nak pilih yang mana? Okay, saya nak cuba pakai because lah. Okay, so kamu pun decide because. Jadi bila kamu nak pakai because, okay, apa yang berlaku? Kamu tak perlu nak fikir macam mana nak gabungkan ayat. Kamu tengok ayat ni, kamu fikirkan dia punya sebab. Sebab apa Sophia sang a song beautifully on stage yesterday? Kenapa dia boleh menyanyi dengan sangat cantik, sangat sedap semalam? Kenapa? Because dia ni memang dia ada suara yang sangat merdu. Because she has a wonderful, okay, wonderful voice. Contohnya, nampak? So secara tak langsung kamu dah tambahkan kepada ayat ini maklumat yang diperlukan, iaitu sebab. Nampak? So it becomes like that. Okay, kan Kep cakap gabungkan ayat tadi kan. Nampak macam mana dia bergabung. Okay, ini dia bergabung namanya. Ini ayat pertama, ini ayat kedua. Wah. Okay, tak susah kan? Sangat mudah. Sama juga kalau kamu nak buat ayat so. Kalau kamu nak buat ayat ni guna so. So kamu buat Sophia. Sorry. Kita boleh balik lah. Okay. Kita buat ayat. Okay. Sophia has a one. Okay. Tak payah. Kita tak nak terbalik kan. Captain nak kita contoh kamu memang dah buat ayat. Sophia sang a song beautifully on stage yesterday. Okay. So ini ayat kamu. Kamu nak panjangkan ayat kamu. Kamu nak kembang. Kamu nak tambahkan maklumat. Dan kamu nak pakai so. So kamu fikirlah apa dia punya akibat. So Sophia sang a song beautifully on stage yesterday. Jadi kenapalah? Jadi apa yang jadi? So she won the singing competition. Ataupun so she
So she won. Boleh lah. Akibat dia, dia menang. Kan nampak? Okay. So di sini apa yang berlaku? Ini menjadi dia punya sebab. Dan di sini dia menjadi dia punya aki. Allah. Apa pasal dia tak nak? Dia punya aki. Bad. Okay, nampak tak? Jadi apa yang berlaku sebenarnya, kamu tak perlu nak fikir, kamu tak perlu nak susah-susah fikir apa macam mana nak gabungkan ayat, tak payah. Kamu tuliskan satu ayat dahulu, lepas tu barulah kamu fikir macam mana kamu nak sambung ayat tu. Faham? Okay, right, let's try another one. Okay, pakai bat. Pakai ayat yang sama. Sophia sang song beautifully. Beautiful dulu pula. On stage yesterday. Okay. Jadi kamu nak tulis benda ni dan kamu nak sambungkan dengan but tetapi. So dia mesti ada positif negatif ataupun negatif positif. Yang ini nampaknya dah macam positif. So kamu kena carilah yang ni. So kita pakai but. Okay, kamu tetapi. Dia menyanyi yang satu hati sebenarnya. Tetapi dia tak menang pertandingan dia. She did not win the singing competition. Dia nyanyi dengan sangat cantik, sangat sedap, sangat merdu. Tapi dia tidak menang pertandingan tersebut. Okay? Boleh faham? Tak susah kan? Alright, so it's pretty straightforward. So maksudnya bila, apa yang Captain nak kamu buat ialah nanti kan bila kita buat ayat dalam kerja ni di sini, Captain nak kamu pakai because so but untuk setiap maklumat yang dibagi. Faham? Jangan tulis saja benda tu this book has hardcover, this book is written by Shirley Simon, this book is RM35. Tak nak macam tu. Faham? Kena ada maklumat tambahan kat belakang barulah boleh skor. Kalau kamu tulis macam tu, sebenarnya ayat kamu, kalau kamu tak buat salah dekat ayat kamu pun, kamu hanya akan dapat 5 ataupun 6 sebenarnya per 12. Kalau macam tu, macam mana dapat A? Ha, nampak? Susah lah. Okay, alright, so let's move on. Kita pergi ke muka surat baru. Di sini kita cuba buat yang ini pula. Okay, alright, okay, so let's please study the advertisement below and answer the following question in the space provided. Jadi bagi kamu 4 barang kat sini. Ada yang pernah jawab soalan ni? Tak apa, tengok aje, tonton je, tengok macam mana kita buat eh. Okay, so this is a cake. This is a handbag. This is a, looks like a recipe. The recipe book. Okay. And yang ini ialah a bouquet of flowers. Okay, let's look at the cake. Dia bagi chocolate strawberry. This is the flavor lah kan, chocolate strawberry. Anna Olsen. I think Anna Olsen ni ialah Alhamdulillah. Sorry about that. Anna Olsen ni ialah nama nama bakery ni rasanya. Okay, ni nama bakery kan. Okay, free candle. Okay, free candle lah. RM40. Okay, yang ni handbag. Handbag white, black, blue. Maksudnya dia punya jenis. Dia ada warna putih, warna hitam, warna biru. Malaysia. Apa benda Malaysia? I think made in Malaysia. Okay. And then free coin purse. Dia ada coin purse yang dia bagi free coin purse. Tak coin purse kan, dompet kecil yang simpan duit shilling tu. Ha, itu dah tu. And then harga dia RM50. Okay. Okay, let's move on to apa nama dia? Ni this one, the recipe book. Hardcover. Dia hardcover maksudnya dia kulit keras. Hardcover kan. Shirley Simon. I think Shirley Simon ni ialah penulis buku ni. Kalau dia tulis buku resepi, adakah orang yang menulis itu seorang artis? Tidak kan, mestilah dia seorang chef. So Shirley Simon must be a chef. Dia tulis buku resepi. Free bookmark. Dia bagi bookmark free. And then harga dia RM35. Okay. Nah, seterusnya ialah kita ada roses. A bouquet of roses. A bouquet of flowers. Sorry, bukan roses. A bouquet of flower. And di sini dia bagi roses, tulips. Maksudnya yang ni jenis bunga ni kan. Ha. So dia boleh datang dalam, boleh beli a bouquet of roses ataupun a bouquet of tulips. Alright. And afterward dia tulis kat sini Lily Flores. Lily Flores ni I think
think is kedai lah, nama kedai Lily Florist. Must be kedai Florist ni kan, orang yang jual bunga kan, Florist. So Lily's Florist maksudnya kedai kedai bunga tu lah, nama dia Lily's Florist. And then we have free basket. Dia bagi basket free dengan bunga tu, RM60 ring. Okay. I don't want to look at this part sebenarnya. I want to look at this part. Okay, kita dah study benda ni tadi, so kita tengok sini soalan dia. You have chosen a present for your cousin's birthday. Write an email to your sister who are in Australia. Tell her about your choice. Okay, yang ini is very important eh. Kamu kena baca betul-betul soalan tu. Kena fahamkan soalan tu. Okay, kenapa kita cakap macam tu? Sebab dalam soalan tu, dia ada satu apa yang kamu kena tu list. Okay. So di sini ni dia tulis, write an email to your sister who are in Australia. Tell her about your choice. Maksudnya kamu tulis kepada kakak kamu. Kamu memberitahu dia tentang pilihan kamu. Pilihan apa? Pilihan hadiah. Apakah situasi dia? Situasi dia ialah kamu dah pilih hadiah untuk cousin's birthday, untuk kamu punya sepupu punya hari jadi, dan kamu menceritakan kepada kakak kamu, bukan kepada sepupu kamu. Ini ramai yang suka buat salah. Dia main hentam aja, kata aku tulis kepada cousin. Wahai cousin yang disayangi, aku dah pilih hadiah nak beli untuk kau. Ya Allah, kau pergi cerita kat dia buat apa? Tak surprise nanti. Kau tak fikir logik. Nampak? Okay. So read the situation betul-betul. Sebab kalau kamu menjawab yang salah dengan soalan dan situasi, kamu dikira menyimpang daripada soalan. Berkemungkinan besar kamu dapat kosong sebab kamu tidak menjawab soalan dengan betul. Kamu dah menyimpang daripada soalan. Kau pergi cerita dengan cousin kau, kan salah lah tu. Nampak? Ha, so it's wrong. So read the question properly. Okay, sini dibagi, kita dah tahu dah. Alright, kita akan pilih untuk cousin. So let's look back. Kita nak pilih yang mana? Okay. Now, satu tips cara untuk memilih, kalau disuruh pilih kan, ada satu, kamu kena pilih, pilih benda yang kamu betul-betul faham. Jangan kau pergi pilih benda yang kau tak faham. Contohnya lah, kat sini dia tulis hardcover. Kau tak faham apa maksud hardcover. Jangan kau pilih benda ni. Kau pilihlah benda yang kau faham. Kek pun belasah lah kek. Nampak? Ha, walaupun tak suka lah kek, kata lah suka buku resepi. Masalahnya kau tak faham perkataan ni. Bila kau pakai perkataan ni nanti, kalau kau salah pakai, kan susah. Nampak? Okay. Alright. So Captain akan ambil ini. Okay. Kita akan ambil ini. Coklat lah. Kek. Kita akan pilih kek. Alright. Okay, kita balik kepada soalan. Sekarang ni kita nak tulis apa ni? Email. Okay, kita akan mula tuliskan email kita. Okay, macam mana kita nak mula? Kita mula, mula-mula sekali kita kena tulis apa ni lah. Dia siapa? Kamu tulis kepada siapa? Sister kan? Dear sister. Okay, habis. Lompat bawah. Tulis. Jangan nak tulis opening panjang-panjang. Tak payah. Tulis je hope you are fine. Sebab kita tak banyak perkataan. Kita ada 50 ke 80 perkataan je. Tak boleh tulis lebih-lebih panjang-panjang. Nanti kan ada tolak markah. Okay. So hope you are fine. Titik. Okay. I would like to tell you. Kau nak cakap pasal apa? Okay. Kau nak cerita pasal apa? About. Biasanya ada dalam soalan. Okay. Okay. About apa? About. Ni. Nampak ni. About your choice. Tentang pilihan kamu. Tapi tengok betul-betul. Kadang-kadang dia tulis kat sini, benda tu tak lengkap. Ada maklumat di tempat-tempat lain juga. So kena tengok betul-betul. Okay, I would like to tell you, saya nak bagi tahu kamu about, tentang, bukan your choice, my choice lah, sebab kamu yang tulis my choice. Okay, kamu punya pilihan apa? Pilihan apa yang kau buat ni? Pilihan sekolah? Pilihan permainan? Pilihan makanan? Pilihan apa? Pilihan hadiah. Choice of ni. Nampak? Choice of present for our. Kita punya lah. Sebab kalau kau punya sepupu, mestilah kakak kau punya sepupu juga kan. Nampak? Dia saja bagi soalan macam ni supaya kau buat salah. Okay. For our cousin's birthday. Okay. Kalau kamu tak nak tulis macam ni,
Okay, about. Okay. The present. About the present. My present, sorry. About my present for our cousin's birthday. Pun boleh. Allah salah aja. Macam ni pun boleh. Okay. I'm going to use this one yang atas tu. Sebab lagi pendek. Okay. About my present for our cousin's birthday. Alright. Kamu dah tulis kan? Kamu dah cakap kan? Bagi tahulah apa yang kau nak tulis. Sebab apa? Di sini kamu belum sebut lagi kan apa hadiah tu. Kamu nak bagi apa? So kamu cakap, I would like to give, ataupun I want to give lah. I want to give a birthday cake. Jangan glojoh, faham tak? Kamu ni ada satu lagi masalah. Kamu suka glojoh. I want to give cake. Cake is chocolate. Cake is from Anna Olsen. Free candle with the cake. RM40. Relax lah weh. Ya Allah, sabar. Aku tengok bila captain menanda kau punya paper tu kan, kita perasan budak ni, ya Allah, glojohnya. Relax, fikir, sabar. Kau ada masa 2 jam. Sejam. Sejam 15 minit. Lama tu nak jual exam. Okay. Kau tu laju-laju, lepas tu kau tidur. Buat apa bazir? Kau tidur balik rumah, tidur. Okay. Kan dah kena bebel. Okay, tak apa, kita sambung. Alright, so I want to give a birthday cake. Habis. Okay. Right. Sekarang ni kita ceritakan tentang benda yang kamu dah pilih. Okay, sekarang ni kita tengok maklumat. Maklumat pertama, dia ada strawberry, dia ada chocolate. Apa tu? Dia ada berapa, dia flavor kan? Ada berapa flavor? Ada 2 flavor kan? So kamu cakap lah, there are 2 flavor. Play pula dah. Ya Allah. Flavors. There are 2 flavors. Okay, comma, apa dia? Chocolate and strawberry. Straw, W dia dah hilang. Strawberry. Kamu nak pilih yang mana? Okay, kamu nak pilih yang mana? Apa sahaja macam ni. Biarlah. Okay. Let's be American and British English. No matter about that. Okay, kamu nak pilih yang mana? Okay, kamu nak pilih yang chocolate. Okay, so I want to buy the chocolate. Allah. Chocolate cake. Okay, sekejap. Kamu dah tulis kan? Sabar. Dekat sinilah kapten nak kamu pakai ni. Because so, but. Tapi bila kamu pakai, cuba kamu kaitkan dengan soalan. Faham? Janganlah kau cakap saya nak beli chocolate cake sebab saya suka chocolate cake, sebab chocolate cake sedap. Itu tak apalah. Sebab saya suka chocolate cake. Apa kena mengenai kau suka chocolate cake dengan kau beli cake untuk orang lain? Kau beli cake untuk cousin kau kan? Okay, so what you gonna say? Kita pakai because dulu lah. Okay, because. Okay, because our cousin, okay, loves chocolate. Kau tengok pandai tak kat tipu? Pandai kan? Allah. Our cousin loves chocolate. Okay, so secara tak langsung kat sini ni kita dah buat satu ayat gabungan. Ayat guna because yang kita pakai dalam point tu. Nampak? Maksudnya inilah menjadi maklumat tambahan kamu yang kamu tipu, yang berkaitan dengan soalan, yang berkaitan dengan situasi. Okay, so buat ayat macam tu is very good. Okay, let's continue. Okay, now next one, apa benda tu? Anna Olsen. So Anna Olsen ni yang kita faham lah dari tadi kita masih baca tu kan. Kita rasa ini nama bakery, nama kedai dia, Anna Olsen. So kamu nak tulis yang seterusnya. Bila kamu nak tulis point yang kedua, kamu tulis besides that. Okay, besides that, the cake is from. Okay, the cake ini ialah daripada
Anna Olsen. Anna Olsen bakery lah kan. Bakery. Okay, sabar dulu. Apa macam salah hijau je ni. Ah, betul lah. Ah, betul. The cake is from Anna Olsen bakery. Kita tambah bakery lah. Dia tak ada bakery, so dia kena tambah. The cake is from Anna Olsen bakery. Okay, kita nak gabung, kita nak panjangkan lagi, kita nak tambah maklumat. Because kita dah pakai, kita pakai so pula lah. Cuba pakai so. Okay, because the cake is from Anna Olsen bakery. So, jadi kenapalah kalau daripada Anna Olsen bakery. Jadi Anna Olsen ni, dia bakery yang famous. So, dia punya cake ni semua mesti sedap-sedap. Okay. Alright. So, the cake will be very delicious. Okay. Nampak? Okay. Kalau nak boleh tambah kat sini, from the famous Anna Olsen bakery. Boleh juga. Okay. Okay. Tapi kita nak tambah lebih aja dulu lah. Okay. Alright. So just like that. Okay. And then point yang seterusnya, free candles. Okay. So kamu boleh tulis free candles. Okay. Kita dah pakai besides that kan. So sekarang kita pakai after that. Okay. Alright. Kita nak cakap, kita nak guna nak pakai but macam tak boleh kan. Okay. So boleh pakai but. Kita macam mana kita nak pakai but? Cuba fikir. Boleh kita pakai but-but ni, tetapi sebab masalah, sebab benda ni semua benda positif. Kita bukannya nak cakap benda negatif macam tak logik aja. Boleh ke cakap yang tu? Boleh sebenarnya. Okay. Macam mana tau? Kita ambil harga dia dulu. Okay. Kita ambil harga dia RM40. Okay, the price is RM40. But I will get free candles. Oh, okay, well. Nampak? Boleh juga buat macam E. Okay, kalau tak nak buat macam tu, tak apa, kita ubah. Okay. Kamu tak semestinya kena pakai so, because, but. Boleh juga pakai cara lah. Okay, boleh juga buat dua ayat. Okay. Tapi captain kat sini, captain nak pakai so, sebab captain rasa so sesuai. So, cakap lah after that. Okay. I will also get free candles. Okay. So, jadi kenapa lah? Kenapa lah kalau dapat free candle, jadi kenapa? Jadi, kamu tak perlu beli candle lah. Okay, so, I do not need to buy candles for the cake. Okay, walaupun semua bakery bagi free kan? Tapi, ya lah. Tulis je lah, tak ada masalah pun. Okay? Alright. Lepas tu yang terakhir, dia punya harga. Harga RM40. Kalau kamu rasa dia murah, kamu gunalah harga dia murah. Okay, kalau kamu rasa harga dia mahal, kamu cakaplah dia mahal. Boleh pakai but. Okay, captain nak tulis harga dia mahal. Okay, RM40. Mungkin untuk seorang kanak-kanak, untuk burik sekolah rendah nak beli kek RM40, mahal tu. Okay, tapi kalau orang besar nak beli kek RM40, tak adalah mahal murah je. Okay, so let's say it's RM40. Okay, so sekarang ni ini poin terakhir kan. So kita pakai finally. Finally, the price is RM40. Okay, but okay, nampak kita pakai but. Harga dia RM40. Tetapi saya nak cakap macam mana, tapi apa, tapi saya saya rasa saya mampu, but I think I can afford it. Okay, boleh buat macam tu. Ataupun kalau kamu nak buat dia murah, okay, kalau kamu nak buat dia murah,
Kau boleh buat. Finally, the price is RM. Kau boleh buat terbalik. Finally, the cake is affordable. When the cake is cheap, because it only costs RM 40 ringgit only. Pun boleh. Okay. Kalau kamu rasa susahnya kayak itu nak pakai because, susahnya nak pakai so, okay, tak apa, tak apa. Kalau macam tu kamu buatlah dua ayat. Finally, the cake, the price of the price is RM 40 ringgit. This is very cheap. Boleh juga buat dua ayat. Okay. Dia sebenarnya semua ni sebenarnya dua ayat. Cuma captain menggabungkan ayat. Contoh macam ni kan. Okay, tengok ni. Ayat ni, ayat ni. Okay. Ini kan. Right. Oh, sini, sorry. Kepas sini, sampai sini. Okay. I want to buy the chocolate cake because our cousin loves chocolate. So, sebenarnya dia dua ayat. I want to buy the chocolate cake. Our cousin loves chocolate. Dua ayat. Jadi, captain gabungkan dengan because. Nampak? Okay, kat sini pula sama juga. Besides that, the cake is from Anna Olsen Bakery. So, the cake will be very delicious. Sebenarnya, apa, di dua ayat. Besides that, the cake is from Anna Olsen Bakery. Titik. The cake will be very delicious. Kita tergabungkan dengan so. Nampak? Kat sini pula, sama juga. I will get free candles, so I do not need to buy candles for the cake. So kamu boleh, this sebenarnya dua ayat. After that, I will also get free candles, titik, I do not need to buy candles for the cake. Satu lagi ayat. Nampak? Tapi kita gabungkan menggunakan so. Macam mana kita dapat idea ni? Sebab kita guna perkataan so lah. Nampak? Okay, kat sini pula, finally the price is RM 40 ringgit, but I think I can afford it. I rasa saya mampu untuk bah. Ya, yeah. Sebenarnya dua ayat juga. The price is RM 40 ringgit. I think I can afford it. Tapi kita gabungkan menggunakan but. Okay? Okay, bila dah habis, tak payah nak fikir panjang-panjang. Terus, that is all from me. Thank you. Habis. Selesai. Okay? Tengok berapa batang perkataan kat sini. Yang ini je dah 98. Okay lah, 98 is just 100 lah. Okay, kalau 100 maybe you kena kurangkan sikit lah. Okay, maybe maybe kita buang ayat ni. Kita rasa ayat ni macam tak berapa sesuai, tak perlu. Okay, kita boleh buang ayat ni. Ataupun tak apa, biar je 90 tak apa. For now, I think it's okay. Alright. Aku rasa macam ni it's okay. 100 kan, dia berlebihan 20 word. But it's okay, never mind. Tak ada masalah kat situ. Okay. 100 tu lebih kurang bolehlah. Kita boleh terima lagi. Okay. Sebenarnya dia nak 89 paling banyak. Tapi tak apa. Okay, captain takkan buang kat sini. Biar je dulu. Okay, so that, because yang tu belum penting lagi. Tu nanti kadang captain akan ajar macam mana nak pendekkan. Sekarang ni captain nak kamu tulis dengan cara macam ni. Okay, cuba untuk tulis dengan cara begini. Alright, so apa yang kamu nak kena buat sebenarnya? Atara, inilah kejengkel. Alright, so this is your work. Let's look at this. Okay, yang ni apa ni? Yang ni dibagi tiga benda kat sini. Okay. Alright, jangan risau. Relax. Okay. Yang pertama dia bagi kamu apa tu? Pearl. Mutiara kan? Dia bagi kamu mutiara. Mutiara ke ni? Ayalah mutiara. Mutiara ni. Ini mutiara. Okay. Alright, so this is mutiara. Okay, yang ini pula. Ini apa ni? Ini ialah bunga, flower. This is mutiara. Mutiara pearl lah. P-E-A-R-L. Pearl. This one is flower lah. This one I think is a bouquet of flower. Nampak macam bouquet of flower. I cannot see properly. Tapi nampaknya macam a bouquet of flower. And then kat sini pula is a shawl. Okay. Dia nampak macam muffler. Okay. It's actually a shawl lah. Alright.
And then dia bagi kamu harga kat sini. The pearl is RM50. The flower is RM25. And the shawl is RM20. Available in Nadia Pearl Center. Ni nama tempat dia lah. Okay, for this one. This one, Cami Floris. Kedai bunga. Cami Floris. Mawar Shawl House. Inilah kan? Right? Available. Okay, yang ni dia tulis ni. Nadia Pearl Center is 15 km from school. 15 km daripada sekolah lah. Opposite the school, berhadapan dengan sekolah. 5 minutes walk from school. 5 minit berjalan daripada sekolah dah sampai dah sini. Okay? So, kalau ikutkan yang ni jauh lah. Yang dekatnya yang ni, ni berhadapan sekolah. Yang ni 5 minit berjalan baru sampai. Okay. Promotion. Dia ada bagi promotion. Apa promotionnya? Buy one, free one. 2 stocks of roses for free. Discount 70%. Wuyo, banyaknya. Okay. So, this one dia bagi buy one free. One, kau beli satu pearl, kau dapat 2 pearl. Okay. 2 stocks of roses for free. Stocks ni apa? Stocks ni ialah kuntum eh. Stocks tu ialah kuntum. Besarkan sikit. Okay. Stocks tu ialah kuntum. So, 2 kuntum roses free. Kau beli satu jambak, one bouquet, you get 2 stocks of roses for free. And then here you get 70% discount. So, kalau RM20, 70% discount, berapa kau kena bayar? Berapa kau kena bayar? Banyak tu untuk discount dia tu. Cuba kira. Tak tahu. Okay. It is actually RM6. Kalau 70% discount, kau kena bayar RM6 saja. RM6 ke? Sekejap. Yes. RM6. Okay. So, it's very cheap lah. Okay. It's very cheap. So you can, I want you to do this. Okay, apa soalan dia yang bawah anda perhatikan? Ini soalan dia. You wish to buy your mother a present for her birthday. Kamu nak belikan hadiah untuk mak kamu. Write a letter to your brother informing him of your choice. But, dia sama dengan soalan tadi tu. Ha, lebih kurang sama. Cuma yang ni lain. Ini tulis kat sister, yang ni tulis kat brother. And kamu kena, kamu beli untuk mak kamu. Untuk birthday mak kah? Alright, so please write about it. Choose one item and tulis pasal benda tersebut. And please use this. Tolonglah guna benda ni sayang eh. Yeah, tolong eh. Sekejap, sorry. I want to nak kecilkan sikit yang di bahagian ni. So that I boleh put it in one page. There you go. So I think that's all. Okay, anything you want, you let me know. I'm gonna wait. Let me do this. This is 6 minutes. Let's go here. Okay, I'm gonna push this this work right here. Okay. So I'm gonna put my phone number here. 0288-2651. Okay. 6513. WhatsApp me if you have problem tak faham ke apa ke. Just you can WhatsApp me lah, yeah, straight away. Okay. Alright. There you go. Okay. So this is going to be your work. Alright. I'm going to put here 12 marks. Ui. Terlebih. Okay. And this is going to be for tomorrow lah. Okay. I'm going to put it tomorrow. Okay, schedule tomorrow. And then nanti kamu akan dapat notification. Dia belum, dia kalau kamu buka GC kamu buka GC sepatutnya dia dah ada dah lah. Okay, dia dah ada dah. So everything is there. Alright, so I'm going to upload the file. So you will open the file and dia akan ada benda tersebut tadi tu. Okay, dia akan ada benda ni. So you just follow je benda tu. Okay, and I will also upload this one sebagai nota kamu. Maybe you can copy down ataupun nak print semua simpan ke pun boleh. Okay, tak ada masalah lah. Okay, ini yang option yang lain tu kita buat macam ni. Okay, so this is all the notes. Kalau kamu download nota ni, kamu tak tengok video, kamu tak faham lah. So you have to watch the video so that you can understand what actually I explain. Okay, alright.
Okay, so that's it for today. Thank you so much. I'll see you soon. Please do your work and tell your friends. Bagi tahu yang lain. Takut orang tak tahu. Okay? Okay, that's all. Bye-bye. Assalamualaikum.